Bila super diperkenalkan, saya mengilhamkan satu skim di mana kita boleh mencungkil usahawan-usahawan yang mempunyai idea yang high impact. Saya selalu sebut bahawa kalau kita nak membangunkan satu masyarakat komuniti usahawan yang betul-betul mempunyai kemampuan yang tinggi untuk berjaya ke peringkat yang sehabis tinggi, kita mesti menekankan kepada quality idea. Quality idea dan quality orang berkenaan. Bukanlah siapa yang kita ketahui. It's not whom you know or who you know, tetapi what you know. Ini yang kita nak penting. It's not know who, but know how and know what. Inilah yang berbeza dengan pendekatan yang kita nak gunakan ini. Dan kita tak nak beri mereka kelebihan-kelebihan yang lain, seperti kota ke, seperti sesuatu hak yang orang lain tak dapat dia ada. Tetapi kita nak tekankan quality idea. Dan kalau idea itu mempunyai, merupakan idea yang betul-betul boleh diterjemahkan kepada suatu produk yang bukan sahaja boleh dikomersialiskan, tetapi boleh memberi kesan dan impak yang cukup besar. Inilah di sebalik falsafah superb ini.